Kau tu balangin. Me, loko baby lah apa gumam pansal leh anak aku. Orang kelas tu lah induk aku pansal leh anda. Tahu cuti ni nanti. Ibu rakal kelas tu kan? Nenek, kau dengar? Oka mangkaran na? Orang kita kelas tu ni kan? Kau dengar? Tahu cuti ni? Orang kini nak ibu rakal kelas tu kan? Na? Me, loko orang nanti orang salakan ni. Me, gitar me daru ekta lagi ni. Iya, timu ya, hingga aku asal nak mantai mai tu. Muna asal nak ada nanti. आदित्य हिट या ना, उटा आसना वंता है किया न दिन। ओ, लोगों ना देंगे कि ना हरी ये टे पास होते भी ना। नूने हम क्यों आते हैं? हने पाहुन ऐंदे। अरे मैंने लगे नहीं महंगी आटे पास से, लोगों ना होंगा देवल तेरुंगा रखना। Jangan lupa. Kau tu pula.